munajat dan berdoa kepada Allah akan adanya sebab yang boleh menghalang bala itu turun dari Allah Subhanahu wa taala. Wa ma kana Allahu mu'adzibahum wa hum yastaghfirun. Allah boleh tidak menurunkan azab kalau di tengah-tengah kaum itu masih ada orang yang beristighfar kepada Allah Subhanahu wa taala. Oleh karena yang demikian, perbanyaklah untuk beristighfar, berzikir kepada Allah, yang mungkin dengan sebab istighfar kita ditunda ataupun diangkat bala dari Allah Subhanahu wa taala. Dan bala yang menimpa ini berbagai macam bala yang boleh menimpa kepada setengah kaum, yang kita berlindung kepada Allah Subhanahu wa taala daripada bala bencana tersebut, daripada kaum muslimin khususnya di Malaysia dan secara amnya di semerata dunia insya-Allah. Walau yu'akhidullahu an-nas, ini makna yang pertama, bala kalau turun kena kepada semua. Tapi Allah menunda, yakni dalam arti menunda, kalau Allah akan menjadikan perbuatan manusia ini akan dihukum dengan segera oleh Allah Subhanahu wa taala, maka Allah akan percepat hukuman itu kepada mereka. Artinya yang dinamakan bala al-istiqsal. Apakah bala istiqsal? Bala istiqsal itu bala yang kena kepada semua satu dunia, akan kena kepada semua. Tapi bala yang ditimpa kepada golongan tertentu dan tidak kepada golongan yang lain, itu bukan bala istiqsal. Bala juga, tapi bala yang bukan istiqsal. Istiqsal maknanya kena kepada semua. Kalau bukan istiqsal, kena kepada golongan-golongan tertentu sahaja. Boleh juga berlaku demikian. Allah Subhanahu wa taala tidak menurunkan bala secara keseluruhan demi agar supaya manusia itu yang melakukan kemungkaran dengan tidak diturunkannya bala secara keseluruhan adalah memancing kepada manusia itu untuk kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Wala yu'akhidullahu an-nasa bima kasabu ma taraka 'ala dhahriha min dabbah. Kalau Allah akan ambil kira semua perbuatan manusia ini, yang berbuat kemungkaran terang-terang, yang berbuat kemungkaran senyap-senyap, yang berbuat kemungkaran seorang-seorang saja di rumahnya, yang berbuat itu semua, kalau akan diambil kira, ma taraka 'ala dhahriha min dabbah, Allah tak akan tinggalkan sesuatu pun yang melata di muka bumi ini, melainkan akan dihancurkan oleh Allah Subhanahu wa taala secara keseluruhan. Termasuk yang melata apa saja akan kena semua. Sebagaimana saya katakan dalam mukaddimah, al-bala'u ya'um, bala itu akan kena kepada semua. Walayadu billah. Faidha jaa ajaluhum la akan tapi ditunda oleh Allah ila ajal musamma, yakni kepada waktu ditentukan oleh Allah, yang maksudkan adalah hari kiamat. Faidha jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Bila mana datang ajal kepada mereka, maka tiadalah akan diperlambat ataupun dipercepat. Tidak akan seseorang itu meninggal dunia sehingga rezekinya walaupun sesuap nasi sudah didapat lengkap semuanya, expired itu umur dan ajal manusia. Bila mana tiba sehingga hanya satu suap nasi, kalau merupakan masih rezeki yang ditentukan oleh Allah sebelum ajalnya dicabut, dia akan masuk. Kalaupun tidak, hanya sampai di mulut, akan dimuntahkan juga. Tetap bila mana ajal tiba on time. Tak ada nak bagi tahu. Kita tak ada agreement dengan malaikat maut untuk bagi tahu tunggu sekejap nak buat solat 2 rakaat, sekejap nak mati, ataupun nak bagi sedekah, nak tulis wasiat dulu, nak bagi 1/3 untuk anak-anak yatim ke. Tak ada. Malaikat maut bila mana datang, tak ucap assalamualaikum pun, dia terus datang. Fa idza aja ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun. Malaikat maut datang minta izin kalau kepada para nabi saja. Kita bukan nabi, kita bukan rasul, kita pun orang biasa saja yang banyak buat dosa. Kalau malaikat maut datang kepada Nabi Allah Yaqub, kata Nabi Allah Yaqub, wahai malaikat maut, kamu datang ini untuk mencabut atau berziarah? Malaikat maut menjawab, saya datang berziarah. Kata Nabi Yaqub mengatakan, bolehkah kamu kalau datang nak cabut nyawa aku, bagi tahu dulu, bagi tanda-tanda, bagi hint. Kata malaikat maut, ya, aku akan bagi. Lama berlalu waktu, datang lagi malaikat maut. Kemudian tanya, wahai malaikat maut, kamu datang nak cabut atau nak ziarah? Kata malaikat maut, aku datang nak cabut. Dahulu dalam Sahih Al-Bukhari diceritakan malaikat maut datang menyerupai seseorang kepada Nabi Musa alaihissalam, nak cabut ruh Nabi Musa. Ajib rabbak, kalau kembalilah kamu ke Tuhanmu, yakni meninggal untuk berjumpa dengan Allah. Ditampar oleh Nabi Musa malaikat maut itu.
Ditamparnya maksudnya Nabi Musa tak tahu kalau itu malaikat maut, sebab menyerupai seseorang hanya diberitahukan kembali kamu kepada Allah Subhanahu wa taala. Artinya seseorang itu secara natural suka untuk hidup lama, ya kan? Sebab kalau nak meninggal dunia, berpisah dengan kehidupan yang terbiasa, kemudian akan berpisah dengan ahli keluarga yang disayangi, kecuali bila mana orang itu adalah mempunyai keimanan yang kuat dan ditunjukkan oleh Allah tempatnya di syurga. Ketika ia berada dalam keadaan sakaratul maut, barulah dia akan berkata nak pergi sana, nak pergi sana. Walihada dikatakan man ahabba liqa Allah ahabba Allah liqa'ah. Barang siapa orang yang suka jumpa dengan Allah, Allah pun akan suka jumpa dengannya. Kata Siti Aisyah, ya Rasulullah, bagaimana nak suka jumpa dengan Allah sementara kita takut mati semua? Kata baginda Rasulullah, seorang yang beriman kalau berada dalam keadaan sakaratul maut akan ditunjukkan oleh Allah tempatnya di syurga, sehingga dia suka nak jumpa dengan Allah. Disitulah dia akan disukai untuk jumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Walihada malaikat maut ketika Nabi Musa tampar kepada malaikat maut ketika disuruh mati, karena masih perlu kepada natural lah orang nak hidup. Malaikat maut balik kepada Allah Subhanahu wa taala, ya Allah, engkau hantarkan aku kepada orang yang tak nak mati. Kata Allah, bagi tahu kepada malaikat turun balik kepada Nabi Musa, bagi tahu suruh letakkan tangannya pada lembu. Seberapa banyak itu bulu lembu yang tertutup dengan telapak tangannya akan ditambahkan setiap satu bulu 1 tahun. Maka dibagi tahu kepada Nabi Musa, satu ke telapak tangan itu lagi, semakin besar telapak tangan semakin banyak dia punya ekstra umur. Maka kata Nabi Musa, lepas tu apa? Kalau dah ditambahkan sebanyak itu, lepas tu apa? Matilah, apa lagi? Mesti juga mati. Kata Nabi Musa, kalau begitu saat ini saja. Kalau pada akhirnya pun akan penghujungnya mati juga, baik sekarang juga, barulah kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Syahid adalah kematian itu bila mana datang, tidak akan ada penundaan ataupun lambat ataupun dipercepat, tak ada. Datang kepada Nabi Yakub, bertanya, kata Nabi Yakub, bagilah tanda. Kata malaikat maut, insyaAllah dibagi tanda. Datang kali yang kedua, ditanya balik, malaikat maut menjawab, aku datang untuk mencabut roh. Kata Nabi Yakub, kau janji nak bagi tanda kepada aku. Kata malaikat maut, tanda itu pun sudah ada. Apakah tanda itu? Dulu kamu segak, sekarang kamu dah mulai lemah. Dulu rambut kamu hitam, sekarang dah putih. Dulu kamu berjalan dengan laju, sekarang kamu sudah mulai membongkok, yakni sudah mulai slow sikit. Itu reality. Kita mahu, kita tidak mahu, kita sedar, kita tak sedar, kita nak terima, kita tak nak terima, itu reality yang akan dihadapi oleh setiap yang bernyawa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Setiap yang bernyawa pasti akan mati. Tak ada orang yang akan kekal di dunia. Faham dong? Baginda Rasulullah pernah ditawarkan untuk hidup lama, kekal di dunia. Diberi tawaran untuk ketika dalam keadaan sakaratul maut, ditawarkan untuk hidup panjang umur, sehat dan tetap meneruskan dakwahnya. Kata baginda Rasulullah, bal ar-rafiqil a'la, tak aku nak jumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Faham dong? Orang yang amat dikasihi pun oleh Allah wafat juga. Apatah lagi kita yang tak ada transaksi dengan malaikat maut, tak pernah ziarah pun kepada kita, kita pun tak nampak juga dengan malaikat maut. Be ready setiap saat untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Wallahu ta'ala a'lam bis-shawab. Soalan dalam surat At-Tahrim, firman Allah Subhanahu wa ta'ala, Yawma la yukhzillahu an-nabiyya wal-ladhina amanu ma'ahu nuruhum yas'a baina aydihim wa bi'aymanihim busyrakumul yawma jannatun tajri min tahtihal anhar. Di hari Allah tidak akan mengecewakan Nabi dan orang-orang yang bersama dengan Nabi itu, yakni daripada orang-orang beriman.
nuruhum yas'a baina aydihim, cahaya mereka berada di hadapan mereka, wa biaimanihim, dan juga di sebelah kanan dan juga sebelah kiri. Maksud daripada cahaya itu adalah boleh berupa cahaya fizikal, yakni yang dinampak kepada orang yang beriman, disebabkan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam memberitahukan dalam hadis tentang adanya cahaya bagi orang-orang beriman, khususnya pada wajah dan juga pada tempat wudhu. Nabi bersabda, umatku akan dibangkitkan di hari kiamat dalam keadaan bercahaya pada anggota wudhunya, pada muka, telapak tangan dan juga kakinya. Ini cahaya fizikal kepada tubuh badan seseorang. Bentuknya macam mana? InsyaAllah Allah bagi kita cahaya, kita tengok nanti di sana insyaAllah. Yang kedua adalah tentang ayat At-Tahrim ini, di mana akan diberikan cahaya di hadapan dan juga sebelah kanan, yakni cahaya itu mengelilingi. Tujuannya adalah untuk memandu kemana arah perjalanan seseorang itu yang dengan adanya cahaya macam light itu yang memberikan panduan menuju ke syurga. Demikian bila mana diartikan fisikal. Bila mana diartikan maknawi adalah berupa kebaikan, ganjaran yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang yang beriman, diumpamakan seperti cahaya, disebabkan oleh kerana sebagaimana cahaya itu baik memandu kepada kebaikan untuk tidak tergelincir, demikian juga amal perbuatan yang diganjar dengan ganjaran yang baik yang membawa kepada kebahagiaan, umpama cahaya yang membawa kepada jalan yang benar atau jalan yang selamat. Ini lebih kurang daripada sebahagian tafsir makna daripada ayat tersebut. Wallahu ta'ala alam. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari'u fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la tajalna mimman khalafa amraka wa asak. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma faqihna fid din wa 'allimna at-ta'wil. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yanfa' min qalbin la yakhsha wa min nafsin la tashba' wa min da'watin la yustajabu laha. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah. اللهم اجعل خير أيامنا يوم لقائك وأنت راض عنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم يا من وفق أهل الخير للخير وعنهم عليه وفقنا للخير وأعنا عليه. اللهم لا تحرمنا خير ما عندك لشر ما عندنا. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.